Hai. Okay, hari ni kita nak pergi buat aktiviti outdoor. Ke mana kita pergi? Kita nak menuju ke salah sebuah sungai yang berada di sekitar Ulu Yam. Jadi, kita akan pergi. Jom. Saying not the time or the place, baby, it's not right, it's not right, no, going insane, got a problem to fix, can we face tonight? Okay, kita ni jalan ni kalau nak pergi ke sungai yang memang dah commercial, tak semua yang dah buka tau, ada yang buka, ada yang masih tutup. Dan yang buka pun mungkin dia tak allow ramai orang lah, dia akan limitkan. So kita pusing dulu. Tempat yang kita nak pergi sekarang ni memang dah ada lah, maksudnya dalam kepala ni memang nak pergi tempat tu, tapi tak sure tempat tu macam mana. Kalau kata tempat tu tutup, then kita ke depan lagi, kita cari lagi mana yang buka. That's just why. Okay. Wah, kuat je gegar. Oh no, ni lah tempat dia. Alih. Okay, kita dah sampai kat kawasan yang memang kita nak pergi ni. Tapi tempat ni dah ditutup. Kawasan ni dah dipagar. Tapi ada kereta berbaris kat sini. Tak tahu dia orang turun secara macam mana. Maksudnya dia orang main pergi je ke? Kan? Dah pagar. Tapi tak apa, kita pergi tengok sekejap. Maksudnya tempat ni dah disekat, bukan atas dasar PKP lah. Tempat ni dah ditutup dengan palang ni, mungkin sebelum PKP lagi kot. Eh, palang ni nampak macam baru, kilat lagi. So, kita pergi tengok dekat bawah dulu. Okay, kalau boleh lihat dekat sebelah sana kanan ni ada mini air terjun. So kawasan ni dulu pun tak dipalang. Dekat sini ada, dekat kawasan ni dia ada pondok tau. So kita boleh lepak dulu kat situ. Ada orang buat photoshoot dekat air terjun tu. Jadi tempat ni boleh diakses lah. Tapi dah dipagar lah. Dulu masa ride pernah je lepak-lepak sini untuk pit stop ambil angin. Rasanya ni jalan masuk ah. Jalan masuk tapi dah dipagar. Betul. Oh, mungkin sebab ni kot. Ke takkanlah sebab ni. Okay, ni tangga dia turun ke bawah. Kalau boleh nampak tu air terjun dia. Nah, situ sungai dia. Ni jalan nak turun. Pergi tengoklah kejap. Oh, oh. Uish, bahaya-bahaya. Jom kita try turunlah. Uish, kalau kata bawa budak nak turun kawasan ni agak hard lah, tough juga lah. Kalau tadi ada tanya abang yang tadi tu, yang baru naik tu,
Dia kata tempat ni sebelum PKP lagi lah dah tutup. Tapi dia kata bawah ni adalah orang mandi. Sebab cantik je bawah ni dia kata. Cuma nak turun ni lah buat budak. Penat sikit lah. Tapi as long as kita nampak jalan, okay lah. Kalau jalan ni dah tertutup dengan semak, lagi susah. Okay. Tu air dia, sungai dia. Jom kita jalan lagi. Wah. Itulah sini dulu ada jambatan ni. Okey, jambatan ni dia cross ke sana. Ha tu. Ha ni ni ni. Ha ni. Dia cross sampai sini. Ada orang mandi. Kat sana ada beberapa orang. Ada beberapa family lah kot. Turun jap lah. Ui, licin tu. Maksudnya kita stop je lah sini. Mungkin kita boleh lepak ke batu sana ke. Kan? Air dia jernih. Okay, okay, okay. Boleh lah, boleh lah. Malas lah nak travel depan lagi. Boleh, boleh. Jom. Kita balik ke kereta untuk ambil budak-budak pula. Wih, penat. Penat ya. Bawa sampai atas. Laluan dia. Alah weh. Nak ambil budak lagi. Lepas tu nak turun. Turun okey lah, nak naik balik kang. Dengan letih mandi kan. Azab tu. Hai, inilah nama dia. Pengorbanan. Ambil budak tak. Ya Allah, kereta kenapa kau jauh sangat? Okay, dah ambil anak bini. Dengan beg besar ni, berat ni. Dia nak turun ni. Kita jumpa kat bawah lah ya. Tak boleh nak rekod ni, time turun ni. Wah, dah selesai membawa turun budak-budak. Walau weh, berpeluh. Lama ke tak exercise. Mudah-mudah dah selamat dekat bawah. Okay, barang lah. Tak perlu. Lama sangat tak buat aktiviti. Okay. So tadi kita tengok dekat belah sana. So bila fikir balik nak turun dekat tempat apa tu, jambatan gantung tadi tu, macam agak terlalu curam lah. So kita cari jalan lain. Kita jumpa jalan kat belakang ni. Dan port ni pun nice juga. Air tak dalam, tak deras. So tempat pun teduh, berpokok. So kita port kat sini lah. Okay. Apa lagi? Mandi. Hana, Hani. Best ke? Best. Yeah. Main apa tu? Ha? Hana, Hani main apa? Hana, Hani main apa? Ha? Main ikan? Main sejuk? Aku main dari terjun. Hehehe.
Tu dia punya alu lah. Kat sini air terjun dia tu sampai atas yang tadi seberang jalan tu. So seberang jalan tu lah dia punya punca. Dia jatuh kat sini. Tapi sungai dia bukan satu cabang je. Belah belakang sana pun ada lagi. Dia banyak cabang. So dia bergabung. Bergabung meletup. Hana, Hani. Hana, Hani. Oh, sini dalam sikit. Wah, best lah sini. Hana nak datang sini tak? Nak, tunggu papa datang. Jom. Hana, jom. Jom ikut papa. Bangun. Jom. Jom. Tak apa, boleh ni. Slow-slow, Ana. Okay, slow-slow. Nah, mari. Papa jalan dulu. Hop. Okay, sini dah pasir, tak sakit dah. Yeay, Hana ada sini. Okay, best tak? Yeay. Okay lah. Hana dekat situ tau. Bapa ambil adik sekejap. Okay. Situ ada pasir. Saya tak boleh tinggalkan kita sini. Tak lah. Jom. Kan ni nak duduk sini je. Ya lah dia. Dia nak ikut dia tak ni. Okay. So Ani kita kena dukung lah. Kita tak boleh jalan lagi merentas. So, kita dukung dia. Ni.
Wah, dah sampai. Dah. Nah. Nok. Ye. Best tak ni pasir? Ha. Hani, Hana, bye bye. Bye bye. Bye. Baby, you're worth the fight. Baby, you're worth the fight. Ah, you don't know me, dia pula. Tak masuk pun. Tak masuk pun mulut dia. Ha, makan. Kita kena tengokkan dulu. Ha, ya? Ha, Hanilah, Hana tak apa. Ha, dah sayang. Ayuh, ayuh, ayuh. Okay. Okay, makan dulu. Ha. Yeah, ini saya punya. Nampak spaghetti goreng. Ada sotong. Nampak? Orang cakap apa? Noodle boat. Ah, ni bau betul noodle boat. Noodle lah. Ha? Eh, boat noodle lah. Ni lah bau betul boat noodle. Nampak? Terapung-apung. Nak makan kena kejar. Nak makan kena kejar. Mari kita test. Oh, mari kita test. Boleh tak kita makan sambil dia terapung-apung? Sambil ambil video. Nampak? Nampak? Kukuhnya. Ha, boleh. Boleh. One more round, I'm not going down tonight. Baby, you're worth the fight. Tadi masa mandi sejuk, lepas tu bila kita naik dah berpeluh balik. Overall best lah. Dulu bujang-bujang kan datang member-member asal lalu je, kita orang akan singgah lah sini. Sekarang ada family, kita bawa family pula. Okay, dah sampai kereta. Okay, kita pun dah selesai Mani Manda versi melepaskan geram musim PKP. So, semua happy tak? Happy dengan menyusu. Happy lah, menyusu semua. Okay, so, rasanya kita tamatkan di sini. Kita pun dah letih, kita balik. Kita buatlah apa yang patut, tidur ke apa, mandi kan. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Bye. Cianya.
yang tidur semua ni. Cianya tidur ya. Mengantuklah main air. Kita nak tidur.